Terima kasih Syuhaidah di Angkasa Puri. Assalamualaikum, selamat pagi dan terima kasih kerana terus bersama dengan Selamat Pagi Malaysia edisi 21 Disember 2022 hari Rabu. Baik, untuk cerita pagi dari Johor hari ini, saya berada di Balai Bomba dan Penyelamat Larkin bagi berkongsikan kepada anda tentang persediaan Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Johor menghadapi bencana alam di negeri ini yang dijangka akan melanda pada bila-bila masa. Baik, bersama dengan saya adalah pemangku pengarah JBPM Johor, penolong Suruhjaya Bomba Technologies, Muhammad Rizal bin Buat. Terima kasih tuan. Ya, baik, terima kasih. Okey. Tuan, boleh ceritakan bagaimana persediaan bomba dalam menghadapi musim terkujur dan juga persediaan untuk menghadapi bencana-bencana alam di negeri ini? Baik, untuk persiapan negeri Johor memang kita telah lama bersiap sedia sejak pengumuman monsun timur laut untuk 2022 lagi kita telah bersedia, dan buat masa ini seramai 1501 orang pegawai di 33 buah balai bomba seluruh negeri Johor, termasuk kita ada 2 buah fire post di Benut dan juga di Pait Sulu, memang bersiap siaga sentiasa untuk menghadapi monsun timur laut pada kali inilah. Okey, so mungkin tuan boleh perincikan dengan lebih lanjut kepada seluruh penduduk Johor lokasi-lokasi tumpuan menghadapi yang dijangka boleh dilanda banjir tahun ini. Okey, baik. Lokasi-lokasi tumpuan memang kita beri perhatian kepada hotspot-hotspot banjir. Ada 430 lebih hotspot banjir di seluruh negeri Johor. Kita pun belajar daripada pengalaman-pengalaman yang lepas, kawasan-kawasan yang kerap dinaiki air dan sebagainya, banjir yang lepas. Dan kita juga memberi tumpuan kepada cerun-cerun yang kritikal. Kita dapat maklumat daripada pihak JKA dan sebagainya. Dan seterusnya kawasan-kawasan kepala air yang melanda, dan termasuk jugalah persediaan kita kawasan-kawasan yang kerap berlaku kejadian-kejadian lemas di negeri Johor. Untuk tahun ini saja sebanyak 35 kematian akibat lemas direkodkan setakat yang terkini. Okey tuan, kita pun tahu kan baru-baru ini kejadian tanah runtuh dekat Batang Kali. Jadi mungkin tuan sebagai pengarah bomba Johor mungkin ada nasihat kepada penduduk Johor untuk lebih berwaspada tentang ancaman-ancaman bencana alam ni. Okey, jadi sekarang ni pun kita telah masuk minggu kedua cuti sekolah hujung tahun untuk kali ini. Jadi kami di pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia menasihatkan orang awam lah khususnya untuk mengelakkan menjalankan aktiviti-aktiviti di kawasan-kawasan yang berisiko di pantai-pantai yang kerap berlaku kejadian lemas. Memang kita banyak war-warkan di kita punya media sosial dan ada di maklumkan selalu di media-media masa. Kemudian kawasan-kawasan yang melibatkan kepala air, kawasan-kawasan rendah banjir dan sebagainya, kita menasihatkan untuk mengelakkan aktiviti-aktiviti sebegitulah. Okey, dan untuk persiapan untuk banjir ni kita minta rakyat ataupun masyarakat di luar sana semua bersedia sentiasa alert dengan maklumat-maklumat yang dikeluarkan khususnya daripada Met Malaysia, maklumat cuaca, maklumat paras air daripada JPS, kemudian maklumat-maklumat terkini lah berkaitan dengan banjir dan sebagainya lah. Okey tuan, terima kasih untuk perkongsian itu dan kepada semua penduduk dekat negeri Johor dan juga seluruh Malaysia untuk sentiasa berwaspada dan jangan lupa untuk menghubungi bomba jika anda sedang berada dalam situasi cemas supaya bomba boleh segera bergerak untuk membantu anda menyelamatkan anda demi nyawa anda semua. Okey, sekian saja daripada Johor untuk cerita pagi sampai pagi Malaysia. Kembali bersama dengan Terence di Angkasa Puri. Silakan Terence.